Freestyle cok. Ah, tu dia. Ah, aduh. Tak banyaklah dia punya tali dia cok. Ah, tu dia. Korang nak main jomlah. Ada pak cik punya grup tu. Jom. Jom. Ah, 6 tali. Terima kasih korang. Putri, insyaAllah akan divaksin ya. Akan. Terima kasih korang tolong pakcik share ya. Korang sayang tak korang? Terima kasih tau korang. Korang je lah yang pakcik harapkan. Kalau korang tak tolong pakcik untuk share, siapa lagi yang pakcik nak harapkan? Okey, jom. Jom. Bantai cok, bantai. Jom. Sikit lagi. Ha. Sikit lagi. Alamak. Okey. Masuk. Ha, jangan bagi dia. Ah, yes. Ya. Ya, dapat cok. Oh, gila lah cok. Oi, korang tengok. Tengok tak? Korang tengok tak ni? Tengok dah ni. Triple kill cok. Maniac cok. Save cok. Ui. Save lagi. Ya. Ya. Ratakan dia semua. Ratakan. Save cok. Jom. Save lagi cok. Save 500 kali cok. Save cok. Aduh mak sakit gatal lah punya ni. Gatal hidung. Ah, cepat cok. Save sikit lagi. Save lagi cok. Mana nak dapat save macam ni. Padunya cok. Kejap. Ya Allah, save memanjang je. Ya Allah. Oi. Save lagi dah settle. Ah. Ya Allah, save cok. Ni cepat cok. Savage lagi korang. Korang jangan main. Ha, jom lah tengok pakcik punya Penny cok. Jom. Cepat cok. Savage cok. Dah balik. Ada lagi. Okay. Korang kejap. Korang. Ya Allah, gatal hidung pula. Gigi pakcik. Okeylah Juju. Terima kasih. Fizani. Sayang Fizani. Ya Allah, siapa yang tak tolong pakcik share lagi ni? Sayang dia. Ya Allah, savage memanjang cok. Dah. Dah lah cok. Pakcik. Cukup lah tu cok. Kita ajak orang main. Oh, Ahmad Fahmi, terima kasih. Terima kasih kan pakcik. Pakcik group full. Okey, pakcik akan ni. Terima kasih korang yang tolong pakcik share. Yang tolong pakcik share ni. Pakcik sayang sangat korang. Nah, pakcik bagi lagu untuk korang. Hey. Eh, wah. Essa é a letra mais difícil do mundo, hein? Sapo do mundo. Assim, ó. Bara, bere. Bara, bere. Akan cocok lagi. Ya. Senaman petang. Ya. Junis, thank you. Adik. Ya. Fahmi, jom. Baik, bin pak sini. Itulah dia. Syamudin. Jom kita main sama-sama. Waalaikumsalam. Firkan. Salimah. Ya. Dah tolong share ke belum korang ni? Amal Azmal masuk. Johan Lieber, terima kasih untuk share. Aizat Rani. A cabeça enlouquecendo.
Salima, tá esquentando e só vai dar eu e você pra gente então fazer assim, ó. Barabarabara, bererê, barabarabara, bererê, barabara, bererê. Seu bocado, seu bocado é o que sempre busca o seu bote, eu vou. Marilah, janganlah keluar keluar. Aduh, lupa lagi macam tengah kelihatan dulu ya. Lupa lagi macam masuk ori. Siapa cepat dia dapat. Ya, ya boy. Masuk, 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 masuk. Yo loca. Yo la loca. Sala blocola, tira calma. Me cara la le boa. Yo la vai ajuda. Ya masuk grup. Para para. Bere bere bere. Tu vai a jogar. Para bere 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 bere. Ya. Sei, sei, sei. Para para. Bebe, Ahmad Syafiq. Thank you so much. Ahmad Syafiq, terima kasih Ahmad Syafiq. Semangat pakcik bagi lagu untuk Ahmad Syafiq. Menyukai Ahmad Syafiq. Menyukai Menyukai Penatlah nak clear. Pak Yong, pakcik kita. Ya, terima kasih. Saya pun terima kasih. Khairul Asmuir, terima kasih lah korang. Korang macam baik lah. Ahmad, terima kasih Mat. Sayang Ahmad. Muah. Okey dah, jom. Ramai sangat nak masuk ni. Kita ajak lah, cok. Siapa-siapa yang kita nak ajak ni. Mari. Satu, dua, masuk. Siapa yang masuk, cok?